ada pada waktu pagi ataupun pada waktu petang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, nescaya Allah akan menyediakan baginya satu tempat persinggahan di syurga Allah Azza wa Jalla, iaitu setiap kali dia pergi di waktu pagi ataupun di waktu petang hari. Jadi tuan-tuan dan jamaah rahmati Allah, jadi kita selalu hadir ke rumah Allah ini menyebabkan Allah sediakan bagi kita semua tempat persinggahan dalam syurga. Ataupun dalam hadis yang lain Nabi sebutkan pada kita, salasatun kulluhum dhaminun 'ala Allah. Ada tiga golongan manusia yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Jaminan Allah ini maksudnya in asha ruziqa wa kufiya wa in mata adkhalahullahul jannah. Nabi kata kalau dia masih hidup, jaminan Allah ni maksudnya apa tuan-tuan? Nabi kata jaminan Allah itu kalau dia masih hidup, Allah bagi rezeki kepada dia dan Allah cukupkan rezekinya. Dan kalau dia meninggal dunia, terus Allah masukkan dia ke dalam syurga. Ini maksud jaminan Allah. Jadi ada tiga manusia yang mendapat jaminan Allah tadi, iaitu yang kalau masih hidup Allah bagi rezeki, kalau meninggal dunia Allah terus masukkan dia ke dalam syurga. Salah satu daripada tiga itu ialah Nabi kata man kharaja ilal masjid, iaitu orang yang keluar daripada rumah menuju masjid, keluar daripada rumah pergi masjid. Fahuwa dhaminun 'ala Allah. Nabi kata orang macam ni, orang yang keluar daripada rumah pergi ke masjid ni, inilah dia orang yang mendapat jaminan daripada Allah. Jadi kita pakat-pakat doa pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah senantiasa permudahkan kita untuk hadir ke rumah Allah Subhanahu wa taala, untuk melaksanakan pengabdian kita pada Allah, menyembah Allah Subhanahu wa taala, beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan sidan jamaah yang dirahmati Allah, rentetan daripada datang ke masjid masuk syurga tuan-tuan, tajuk pada malam ni ialah penyebab masuk syurga, ataupun dalam bahasa Arab tajuk buku ini ialah mujibatil jannati fi dhawis sunnah, perkara yang memastikan kita masuk syurga melalui panduan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tajuk pada malam ni iaitu tajuk yang ke-13, membina masjid. Bina masjid juga masuk syurga tuan-tuan. Tuan-tuan sidang jamaah dirahmati Allah, sebelum saya baca hadis berkaitan bina masjid masuk syurga ini, saya nak minta tuan-tuan yang ada di surau Al-Amin pada malam ni ikuti bacaan saya tuan-tuan. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru adh-dhunub illa anta. Ini tuan-tuan ni, kalau dalam buku kita ni, siapa yang ada buku ni boleh tengoklah muka surat 37, iaitu penghulu istighfar, puncak dari semua istighfar, tajuk yang ke-9. Yang ni kita bacalah selalu tuan-tuan ni, sekali pagi sekali malam.
Sebab Nabi menyebutkan pada kita, man qalaha minan nahari muqinan biha famata min yaumihi qabla an yumsiya fahuwa min ahlil jannah. Barang siapa yang membacanya pada siang hari penuh keyakinan, kemudian ditakdirkan dia meninggal dunia pada hari tersebut sebelum petang, maka dia jadi penghuni syurga. Wa man qalaha minal laili wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbiha fahuwa min ahlil jannah. Dan siapa-siapa yang membacanya pada waktu malam, malam pula baca, dalam keadaan dia yakin dengan bacaan ini, baca dengan penuh keyakinan, ditakdirkan dia meninggal dunia pada malam tersebut sebelum subuh, maka dia juga menjadi penghuni syurga Allah Azza wa Jalla. Ini kita pakat-pakat amal selalu, tuan-tuan. Jadi saya ambil peluang sebelum kita memulakan perkongsian ilmu kuliah maghrib pada malam ni, untuk kita sama-sama baca. Sebab saya pun lupa juga, jadi kuliah ni mengingatkan. Jadi ajak sekali lah tuan-tuan yang ada di sini untuk sama-sama kita baca, tuan-tuan. Okey tuan-tuan, sidang jamaah yang dirahmati Allah, penyebab masuk syurga pada malam ni, tajuk yang ke-13, iaitu membina masjid. Daripada Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, dia berkata bahwasanya dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man bana masjidan yabtaghi bihi wajhallah banallahu lahu mithlahu fil jannah. Nabi kata siapa-siapa yang bina masjid, bina tu dalam keadaan mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala, bukan bina masjid nak soho, bukan bina masjid letak nama dia Suhaimi, Masjid As-Suhaimi. Jadi tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah, jadi tuan-tuan ni, kadang-kadang ada orang dia buat masjid bukan dia letak nama dia, dia letak keturunan dia. Ini juga ada kaitan. Contohnya Masjid Al-Khadijiyah. Kita kata, oh nama isteri Nabi. Dah. Ini nama nenek kepada orang yang bina masjid. Tuan-tuan, kita ingat ke nama isteri Nabi Khadijah. Nah, kalau betul-betul buat nama isteri Nabi, kita buatlah nama isteri Nabi, Khadijah binti Khuwailid. Masjid Khadijah binti Khuwailid. Ni dia buat nama Masjid Al-Khadijiyah. Nah, jadi tuan-tuan ni merujuk kepada nama nenek dia. Bila orang tanya-tanya tuan-tuan ni, maka dapat nama lah. Jadi bina masjid ni tuan-tuan ni bukan nak soho dengan binaan dia yang cukup hebat, dengan binaan dia yang cukup menyerlah tuan-tuan, dengan ukiran-ukiran yang cukup mahal tuan-tuan. Kadang-kadang saya agak heran jugalah tuan-tuan ni, ada setengah-setengah masjid ni buat sampai ratusan juta tuan-tuan. Ini mungkin salah satu tanda akhir zaman juga tuan-tuan. Buat masjid hebat-hebat tapi jemaah dia tak ramai. Ini kadang-kadang kita rasa sedih. Binaan masjid tersergam indah tapi jemaah dia kadang-kadang tak sampai 10 orang. Jadi tuan-tuan, binaan masjid mencecah puluhan juta tuan-tuan. Kalau masjid kampung saya tuan-tuan ni, saya rasa tak sampai 2 juta kot. Hari tu masa siap hari tu lebih kurang 1 juta saja tuan-tuan, dengan apa nama tapak kita beli dan binaannya tuan-tuan ni.
Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Tapi akhir-akhir ni mungkin barang agak mahal, mungkin kos pembinaan tu mahal lah tuan-tuan ni. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Okey tuan-tuan ni, Nabi kata tadi siapa-siapa yang bina masjid ya bertari bihi wajah Allah, niat dia semata-mata mencari redha Allah Subhanahu wa taala. Bukan nak suhur, bukan nak letak nama untuk orang ingati dan sebagainya. Tuan-tuan, maka kelebihan dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, banallahu lahu mithlahu fil jannah. Allah akan binakan bagi dia seumpama itu di dalam syurga Allah azza wa jalla. Mungkin orang bina masjid juta-juta ni, dia nak Allah bina bagi dia binaan sedemikianlah di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan begitulah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sidang jemaah dirahmati Allah. Jadi kalau dia bina besar mana masjid di atas dunia ini, maka kata Nabi Allah akan bina bagi dia sebesar itulah di dalam syurga Allah azza wa jalla. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah, bagi saya tuan-tuan, walau besar mana pun itu tak penting bagi kita. Yang penting tuan-tuan, besar rumah atau pembinaan itu tidak penting sebenarnya. Yang pentingnya Nabi sebut Allah bina bagi kita binaan dalam syurga. Itu maksudnya tuan-tuan, Allah masukkan kita ke dalam syurga Allah azza wa jalla. Cuba tuan-tuan tengok hadis yang kedua tuan-tuan. Dalam hadis yang kedua ni pula tuan-tuan ni, daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, dia berkata bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi, man bana masjidan lillahi kamafhasi qatatin au asghar banallahu lahu baitan fil jannah. Nabi kata siapa yang bina masjid lillahi, sama macam hadis tadi, ya betari wajhillah, dalam hadis tadi Nabi kata bina masjid ni semata-mata mencari redha Allah. Dalam hadis ni pula dia kata man bana masjidan lillahi. Lillah makna dia bina masjid semata-mata kerana Allah. Dulu-dulu masa saya belajar solat, biasanya dululah zaman budak dulu, dia kita nak niat ni, cara nak niat ni dia sebut lillahi ta'ala usalli fardha. Ha dah. Cara niat dulu-dululah kan. Jadi tuan-tuan ni, dia sebut lillah, makna dia amal ibadat kita tu letakkan kerana Allah Ta'ala. Tapi sebenarnya hujung usalli itu pun dah ada dah kan. Usalli fardal maghribi thalatha raka'atin ada'an ma'muman lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala ada dah. Tapi nak tunjuk pada kita tu, biar kita buat sesuatu tu betul-betul kerana Allah Ta'ala. Nah, jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah, samalah juga dengan hadis ni, siapa yang bina masjid lillahi semata-mata kerana Allah, tuan-tuan Nabi kata sini kamaf hasi qatatin, sebesar sarang burung. Tuan-tuan biasa tengok masjid besar sarang burung? Biasa masjid besar sarang burung. Sarang burung besar mana tuan? Besar ni, besar tapak tangan saya, betul tak? Ataupun lebih kecil. Nah, baru ni saya balik kampung, angin kuat tuan-tuan, sarang burung ni dia buat atas apa nama pokok pinang. Pokok pinang abang saya tanam. Bila tiup jatuh tuan-tuan. Jatuh. Tapi tuan-tuan ni, itu sudah tidak ada penghuni lah. Kalau ada penghuni nyaya juga tuan-tuan. Jadi tuan-tuan ni dia tak ada telur, dia tak ada anak lah. Kosong. Jadi tuan-tuan, besar sarang burung, mana ada masjid besar sarang burung tuan-tuan? Au asghara kata Nabi, ataupun lebih kecil daripada sarang burung.
Ini maksudnya tuan-tuan, sumbangan kecil kita. Kita nak bina masjid, tuan-tuan, orang ni bagi sikit, orang ni bagi sikit, orang ni bagi sikit, semua pakat bagi. Bila kumpul-kumpul tuan-tuan, maka tuan-tuan bolehlah kita bina masjid. Itu makna dia tuan-tuan. Makna dia sumbangan-sumbangan kecil kita tuan-tuan menyebabkan terbinanya masjid. Kelebihan dia tuan-tuan, kata Nabi, walaupun sumbangan kecil yang kita berikan pada masjid, tuan-tuan ni orang ni bagi sikit, orang ni bagi sikit, tuan-tuan yang duk bagi sehingga terbinanya masjid tu, tuan-tuan, Nabi kata banallahu lahu baitan fil jannah, Allah bina bagi dia rumah dalam syurga. Nah, sebab tu tuan-tuan ni, kalau kita ada jumpa orang duk minta derma bina masjid, ataupun jumpa orang minta apa nama ni buat renovation masjid, apa-apalah tuan-tuan ni berkaitan dengan masjid ni, tuan-tuan ambillah peluang, bagi sumbangan kita, saham kita tuan-tuan ni, mudah-mudahan kita bagi banyak mana kita bagi tuan-tuan tak kisah. Janji lillahi, semata-mata kerana Allah. Bukan bagi tunjuk replika, ambil gambar masuk Facebook. Kejap. Ambil gambar dulu. Jadi tuan-tuan bukan macam tu. Jadi tuan-tuan ni sidang jemaah rahmati Allah. Bagi ikhlas tuan-tuan ni, dan digambarkan ikhlas ni kalau kita bagi tangan kanan, tangan kiri tak tahu. Menunjukkan tuan-tuan ni walaupun dekat antara tangan kanan dengan tangan kiri, menunjukkan tuan-tuan ni betapa kita sembunyikan, tak menunjuk apa yang telah kita sumbangkan pada masjid dan juga surau tuan-tuan. Tuan-tuan, bila kita bagi sumbangan pada masjid, tuan-tuan ni, katakanlah satu masa masjid yang kita sumbang tu perlu dibuat renovation. Contohnya tuan-tuan ni, kita bagi sumbangan kapek. Sampai satu masa kapek ni dia lama-lama kita duk pijak. Macam kapek ni boleh tahan lagi, baru ni lah. Berapa tahun je? Tak ingat. Jadi tuan-tuan ni, kalau lama-lama tuan-tuan ni dia lenyik tuan-tuan ni, jadi macam apa nama, sama atas simen balik lah. Jadi waktu tu masjid mungkin ada kewangan yang agak lebih, maka tuan-tuan ni kita nak tukar AJK, nak tukar. Dulu masa pasang kapek ni kita yang sumbang tuan-tuan. Kalau katakanlah AJK kata dia umumkan nak tukar kapek, maka tuan-tuan biarlah, walaupun dulunya kita sumbang, jangan pula kita halang. Kita kata kalau hang tukar aku tetap. Sebab apa? Sebab apa dia kata macam tu tuan-tuan ni? Sebab dia rasa sumbangan dia akan terhenti bila kapek tersebut telah ditukar. Itu salah sebenarnya tuan-tuan ni. Sebenarnya bila kita bagi apa-apa sumbangan, benda tu kekal di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sumbangkan apa nama satu tiang dalam masjid, maka masjid ini perlu dibesarkan, tiang tersebut perlu dirobohkan contohnya. Maka tuan-tuan tak apa, benda tu dah kekal dah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tetap mendapat pahala daripada Allah. Tuan-tuan, jangan kita kata bila benda tu telah dibuang, maka terhentilah doa apa nama ni pahala kepada kita. Itu salah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kalau ada keperluan kepada masjid, nak besarkan, nak bina apa-apa keperluan untuk masjid, maka hukum dia boleh, tak jadi salah. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Sebab tu kadang-kadang ada orang bagi pandangan tuan-tuan, kita nak menyumbang pada masjid ni, kita bagi masjid yang tempat kita tak nampak. Ada yang kata macam tu. Sebab dia orang nak buat apa pun kita tak tahu dah.
Tapi kalau yang tempat kita nampak, dia rasa lain tuan-tuan. Dia rasa lain. Betul tak? Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Tapi kalau tempat kita nampak, kita redha tak ada. Bila bagi ni jangan duk ingat lagi benda tu hak kita lah tuan-tuan. Bila dah bagi ni tuan-tuan ni, itu adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jangan kata masih lagi hak kita. Itu kadang-kadang ingatan yang salah lah. Kadang-kadang ada orang ni tuan-tuan, saya baca satu artikel tuan-tuan ni, iblis ni dia boleh tipu kita tuan-tuan. Dia boleh apa nama ni, dia boleh apa nama, dia buat kita setiap apa yang kita buat, kalau kita ungkit, betul tak tuan-tuan, benda tu akan jadi hilang pahala. Bila kita buat sesuatu, kita tunjuk-tunjukkan pada orang, kita panggil ria tuan-tuan, menunjuk-nunjuk. Ataupun kita buat sesuatu, kita tunjukkan kebanggaan tuan-tuan. Nah, ujub bila kita buat. Contoh dia tuan-tuan, contohnya surah Al-Amin ni. Surah Al-Amin tuan-tuan, yang buat ni tuan-tuan ni mungkin dalam tempoh 40 tahun dahulu. Tak sampai 40 ni kan? Sampai 30 ada? 30 boleh 30. Nah, sebab saya pun belajar sini dulu tuan-tuan. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Okey tuan-tuan, kalau katakanlah 30 tahun dulu buat tuan-tuan, betul-betul dah ikhlas. Tapi tuan-tuan ni bila jumpa dengan mana-mana orang, kita duk sebut, kalau tak ada aku ni, surah Al-Amin ni tak jadi. Kadang-kadang ada tuan-tuan 30 tahun tu tuan-tuan, syaitan boleh apa nama, boleh ganggu lagi kita tuan-tuan. Patutnya benda tu kita tak payah nak sebut dah. Kalau orang lain sebut tak apa, kita sebut sendiri, memanglah kita terlibat, kita yang usahakan naik ke apa nama jais, apa nama dah, minta kebenaran apa nama pejabat tanah ke apa nama, ada setengah tu kan tuan-tuan ni, kitalah yang usah naik turun tuan-tuan ni. Tuan-tuan, maka terbinalah masjid ataupun surau tuan-tuan ni. Tapi tuan-tuan ni, dah tempoh 30 tahun ni, kadang-kadang iblis ni dia boleh lagi cerita, sebut pada orang, akulah yang bina masjid. Nah, tuan-tuan jangan ada yang terasa. Jadi tuan-tuan, jadi kita tuan-tuan ni, apa sahaja yang kita buat untuk agama ni, tuan-tuan lupakanlah. Kalau tuan-tuan rasa nak ingat, ingat untuk akhirat. Dunia ni tak payah nak cerita-cerita pada orang, tak payah tuan-tuan. Takut-takut lebur habis segala pahala yang patut kita terima di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan ni sidang jemaah rahmati Allah, itu kita kena pakak-pakak berhati-hati tuan-tuan ni. Jadi tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah, bina masjid ni tuan-tuan ni boleh menyebabkan Allah binakan bagi kita istana dalam syurga. Kita kena ingat macam tu, ambil peluang. Bukan setakat di surau Al-Amin ni kita boleh menyumbang, mana-mana surau masjid yang lain yang dalam pembinaan tu tuan-tuan ni, kita sumbang. Tak boleh sumbang banyak, sumbang sikit-sikit. Tapi yang penting lillahi ta'ala yabtaghi bihi wajhillah. Betul-betul kita harap rahmat Allah, kita harapkan redha Allah Subhanahu Wa Taala. Betul-betul kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan sidang jemaah dirahmati Allah. Seingat saya tuan-tuan ni, ada satu hadis Nabi, bina masjid ni merupakan saham juga bagi kita tuan-tuan ni, khususnya selepas kematian kita. Nabi kata sab'un yajri li'abdi wa huwa fi qabrihi ba'da mauti. Lebih kurang hadis bunyi macam itulah tuan-tuan. Ada tujuh amalan tuan-tuan. Ini saya pernah sebut pada tuan-tuan sebelum ni tu. Saya rasa macam teringat pernah sebut.
Ada tujuh amalan Nabi kata sab'un. Sab'un makna dia tujuh. Yajri li abdi, makna dia mengalir pahala kepada hamba aku. Ya. Makna dia ni hadis kursi kata silalah. Wa huwa fi qabrihi, waktu tu dia sedang berada dalam kubur. Apa makna sedang berada dalam kubur? Mati ya. Ke ada yang hidup saja nak lepak dalam kubur? Tak ada tuan-tuan. Nah, jadi tuan-tuan ya. Jadi tuan-tuan, makna dia ada tujuh amalan mengalir pahala kepada orang yang sudah meninggal dunia. Tuan-tuan ya. Yang pertama kata Nabi ialah tuan-tuan al-ilmu. Man 'allama ilma, iaitu orang yang mengajarkan ilmu. Ya, kita ada ilmu, tuan-tuan ni sampaikanlah. Nabi kata ballighu anni walau ayah. Sampaikanlah apa yang kamu dapat daripada aku walaupun satu ayat. Jadi tuan-tuan ni, apa sahaja yang kita tahu hadis Nabi, maka terimalah. Dalam apa nama satu hadis Nabi itu, Nabi kata bila mana seorang Habsyi menyampaikan Al-Quran perintah Allah ataupun hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kamu, walaupun dia hamba Habsyi, hamba satu Habsyi ni kulit hitam Afrika tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, walaupun dia seorang hamba, dia berkulit hitam, tuan-tuan, Nabi kata hendaklah kamu taat kalau dia menyampaikan Al-Quran, kalau dia menyampaikan hadis, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan ya, pertama mengalir pahala kepada kita bila mana kita ajarkan ilmu. Tuan-tuan, yang kedua, apa nama hadis gali sungai dalam bahasa Arab tak ingat. Gali sungai tuan, gali sungai kan, mana dia kita permudahkan aliran air. Kadang-kadang tuan-tuan ni kalau air tu sangkut tuan-tuan, tetap boleh pergi tengok kawasan-kawasan kedai. Kalau air sangkut, tuan-tuan, hilang selera kita nak makan. Kalau kedai makan, betul tak? Dia punya longkang tu kalau tak diselenggara dengan betul, tuan-tuan, dengan bau busuk. Nah, jadi tuan-tuan ni, termasuk longkang, sungai, tuan-tuan ni, pari air ke apa nama, kalau tuan-tuan ada kemampuan untuk pederahkan dia, ataupun memang tak ada pari situ, kita buat pari, maka tuan-tuan, kita akan dapat pahala selagi mana mengalirnya air di situ. Ada satu orang tuan-tuan ni, saya pernah cerita kepada tuan-tuan, dia jemaah surau tuan-tuan. Tiap-tiap pagi amalan dia, setengah orang ni tiap-tiap pagi lepas subuh jogging. Dia tuan-tuan ni, amalan dia balik daripada masjid surau. Sekarang ni subuh lambat tuan-tuan, dekat 6, dekat 20 kan, 18, 19 kan. Tuan-tuan ni, tuan-tuan, dia balik daripada surau ni, dia ada bawa ni pengepit yang panjang yang dia beli dekat DIY. Sambil-sambil dia pergi masjid, macam tongkat jugalah, sambil-sambil berjalan. Balik tuan-tuan ni, dia akan round area taman dia tu, ataupun dekat-dekat surau tu, dia round dekat apa nama tuan-tuan ni, longkang. Longkang tuan-tuan ni, dia selalu ambil sampah-sampah yang sangkut dalam longkang, daun-daun tu dia akan clearkan. Itu amalan dia tuan-tuan. Tiap-tiap hari dia buat macam tu. Tiap-tiap hari dia buat macam tu. Tuan-tuan, bila dia sudah meninggal dunia, dia meninggal dunia tuan-tuan, tuan-tuan, ramai orang duk sebut, ramai orang yang sekitar tu duk sebut-sebut tuan-tuan. Dia kata kalau haji ni ada, tak ada ni plastik dalam longkang. Betul tak orang puji tu? Orang puji tuan-tuan eh? Tuan-tuan, nanti kita akan jumpa satu hadis Nabi dalam buku ni. Anas bin Malik riwayatkan, dia kata murra bi janazatin,
Ada satu jenazah diusung di hadapan orang ramai. Fa uthniya 'alaiha khairan. Maka orang ramai pakat puji, sebut kebaikan dia. Orang sebut kebaikan dia. Qala Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Terus bila Nabi dengar ada satu jenazah diusung di hadapan orang, orang ramai tahu ni siapa meninggal ni, orang pakat sebut kebaikan dia, orang puji kebaikan dia, tuan-tuan ni, Nabi terus menyebutkan wajabat, wajabat, wajabat. Ringkasnya tuan-tuan ni, Umar tanya Nabi, ya Rasulullah, mada wajabat ya Rasulullah? Wahai Rasulullah, apa yang pasti itu? Sampai Nabi sebut tiga kali, pasti. Nabi kata, barang siapa yang meninggal dunia, maka orang ramai pakat puji kebaikan dia tuan-tuan ni, maka tuan-tuan, wajabat lahul jannah, pasti bagi dia syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Ini tuan-tuan, antum syuhada Allahu fil ardi. Nabi sebut lagi dalam hadis tu, kamu semua ni adalah saksi Allah di atas muka bumi. Nabi ulang sampai tiga kali, kamu semua ni adalah saksi Allah atas muka bumi. Jadi tuan-tuan ni, kita ni tuan-tuan ni, salah satunya kebaikan. Ini cerita sungguh ni tuan-tuan. Cerita sungguh ni. Orang pakat sebut. Kalau haji ni ada lagi, tak ada ni sampah. Betul tak orang puji? Allah Akbar. Itu tanda-tanda syurga bagi haji ni tuan-tuan. Allah Akbar. Jadi tuan-tuan ni, sidang jamaah rahmati Allah. Yang ketiga tuan-tuan ni, mengalir pahala kepada kita ialah tuan-tuan ni, hafara bi'ran, gali sungai, gali telaga. Telaga bi mana dia jadikan sumber air. Ada juga orang terjemahkan dengan yang lain-lain, dapatkan sumber air ni macam apa nama, setengah-setengah surau tu dia ada wakafkan. Sini ada tak? Apa nama, air kowe ke apa nama? Ada? Jadi tuan-tuan ni, siapa yang wakaf tu mungkin termasuk nanti juga bagi sumber air pada orang. Nah, tapi kalau zahir hadis tu, makna dia gali sungai, gali telaga lah, telaga. Ataupun ada setengah tu dia buat boring apa nama kita panggil lah. Jadi tuan-tuan ni, yang jenis paik sahaja. Dan ada ustaz-ustaz kita yang buat wakaf ni tuan-tuan, yang pernah pergi ke Kemboja. Nah, kalau tuan-tuan ada kemampuan, bolehlah masuk tuan-tuan. Tapi harga boleh tahan juga. Satu pam air tu 1,700 berapa. Nah, ada setengah-setengah ustaz buat. Nah, Ustaz Raihan ada buat, Ustaz Raihan. Tak ada. Dia tak pernah ikhlas. Ada setengah-setengah ustaz tu dia buat. Dia pergi hantar ke Kemboja ataupun tempat-tempat yang payah nak dapatkan air. Baru ni saya jumpa dengan sahabat kita, ustaz lah, ustaz yang pernah di mengajar di Sabah tuan-tuan ni. Dia kena mengajar di pulau tuan-tuan. Saya kata, betul ke cerita cerita ni tak ada air? Betul ustaz, memang tak ada air. Punca air kita air hujan. Kadang-kadang sehari dua hari tak mandi dia tu. Oh yo, betul. Nak minum pun payah tuan-tuan. Dia di pulau tuan-tuan. Jadi tuan-tuan ni dia cerita. Tapi dia punya elang tinggi lah tuan-tuan. Yang tu hebat. Balik dia kata nak nikah tu. Orang lain baru mengajar ni kena tunggu setahun dua dulu baru boleh nikah dah. Anak dapat tunggakan pertama boleh dah, dia kata. Gaji 6,000 macam orang dah mengajar 15 tahun. Jadi tuan-tuan sidang jamaah rahmati Allah. Yang ketiga tuan-tuan. Yang ketiga dah tadi kan. Ilmu, yang kedua sungai, yang ketiga telaga, yang keempat ghorsan nakhlan, tanam pokok kurma. Ini pokok kurma ni kalau orang Arab dia nampaklah pokok kurma. Kalau kata ke orang Arab musakin tak apa nampak kan. Kalau musakin kita lah. Nah, jadi apa-apa tanaman yang kita tanam tuan-tuan ni, kita akan dapat pahala.
Orang tua dulu, orang tua dulu tak tengok nak. Umur berapa nak? 70. Nah, ada yang 80. Duk tanam lagi pokok durian. Orang kata tanam buat apa je? Antah kedan pun nak. Dia kata tak apa, anak cucu ni. Anak cucu. Dapat ke anak cucu tebang. Buat rumah tuan. Betul tak? Jadi tuan-tuan, kalah tuan-tuan ni tadi mana dia bila kita menanam, kalau kita tak sempat tuan-tuan ni, orang yang lepas daripada kita akan menikmati. Betul tak? Dalam dia orang menikmati tu, dia orang akan sebut ni atuk saya dulu, ayah saya dulu. Betul tak? Tuan-tuan, kalau katakanlah manusia yang tidak menikmati apa nama tanaman tersebut, binatang macam apa nama durian, buah ayah saya tanam dalam kebun kita orang masa ayah dia, dan sampai sekarang ni tak pernah dapat rasa tuan-tuan hasil pokok durian. Sebab tak pernah sampai sekarang ni tak pernah. Masa arwah ayah saya ada, sampai sekarang ni dia dah tak ada dah. Tuan-tuan ni, tak pernah kita dapat rasa. Sebab monyet hantam dulu tuan-tuan. Dia masa bunga tu dah, bukan kata putih, bunga tu pun dia dah melasah dah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan ni, kalau binatang makan pun tuan-tuan ni, menyebabkan tuan-tuan ni, orang yang menanam tu akan dapat pahala sedekah. Nah, tak perlu kita nak ketak-ketak tangan nak bagi, tunggu dapat pahala. Jangan pergi letak-letak racun pula. Nah, binatang makan, burung makan, apa nama monyet makan. Nah, jadi tuan-tuan sidang jemaah dirahmati Allah. Tapi zaman sekarang ni tuan-tuan ni, dulu-dululah saya duduk kat kampung rumah mak saya, babi tak pernah sampai kat rumah. Babi, monyet tak pernah sampai. Pokok rambutan apa dekat rumah, manggis apa nama. Tuan-tuan ni tak pernah ganggu dekat dia. Tupai, setakat tupai tak ada lah. Tuan-tuan ni, tapi loh ni babi sampai belakang rumah, abang saya cerita. Nah, monyet memang mungkin tuan-tuan ni banyak habitat dia diterokai oleh manusia. Jadi tuan-tuan ni sidang jemaah rahmati Allah. Kalau setakat apa nama monyet, babi tu mungkin kita boleh rasa selamat lagi. Tapi kalau harimau belang. Tuan-tuan sidang jemaah rahmati Allah. Dekat Perak orang mana tuan-tuan? Orang viral kan. Okey tuan-tuan ni, yang keempat tadi tanam pokok. Apa-apa pokok lah tuan-tuan ni. Kalau dalam hadis tu pokok kurma. Okey tuan-tuan. Yang kelima waratha mushafan, iaitu mewakafkan Al-Quran. Ini wakaf Al-Quran tuan-tuan. Wakaf Al-Quran. Dan yang keenam iaitu bana masjidan, bina masjid. Wakaf Quran, bina masjid, mengalir pahala pada kita. Nah, jadi tuan-tuan ni ambil peluang. Dan yang terakhir tuan-tuan ni, yang terakhir ialah tuan-tuan ni mengalir pahala kepada kita yang ketujuh, iaitu tuan-tuan ni taraka waladan yada'ulah, iaitu meninggalkan anak yang soleh yang dapat berdoa kepada dia. Nah, anak ni kadang-kadang ada setengah orang dia tak ada anak, maka dia boleh ambil anak angkat. Ataupun tuan-tuan ni dia boleh apa nama buat apa nama bagi bantuan kepada orang-orang lain yang ada anak juga, tuan-tuan ni dikira mendapat anak. Jadi ada orang yang boleh doakan dia tuan. Jadi tuan-tuan ni, saya rasa setakat tu untuk malam ni sedikit perkongsian, mudah-mudahan bermanfaat untuk diri saya khususnya dan kepada tuan-tuan yang sudi mendengar pada malam ini. Mudah-mudahan Allah senantiasa kurniakan kepada kita ilmu yang bermanfaat, dan mudah-mudahan Allah permudahkan kita memahami, Allah permudahkan kita mengamalkannya, dan mudah-mudahan Allah
ikhlaskan hati kita semua dalam amalan tersebut, dan mudah-mudahan Allah terima segala amal ibadat yang kita lakukan. Allah ampuni segala dosa kita. Allah lindungi kita semua daripada api neraka Allah, dan Allah masukkan semua yang ada di surau Al-Amin pada malam ini ke dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Amin. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Qim salat.